Tuan Yang di-Pertua. Ya. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Berhubung dengan kegusaran Yang Berhormat Hulu Selangor yang bertanya ni mengenai kesan vaksin dan prosesnya kepada golongan remaja, hanya vaksin yang diluluskan oleh NPRA sahaja akan diberikan. Satu. Seperti ubat-ubatan lain, vaksin juga berkemungkinan mempunyai kesan sampingan yang dikenali sebagai Adverse Event Following Immunization, AEFI. Setakat ini, beberapa kes AEFI yang dilaporkan adalah ringan dan bersifat sementara seperti bengkak, sakit kemerahan di tempat suntikan, penat, sakit kepala, sakit sendi. Saya sebut sini, Tuan Yang Tua. Demam, loya, rasa tidak sihat. Sekiranya berlaku yang serius susulan daripada vaksin COVID-19, kerajaan pada 17 Mac telah mengumumkan bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin. Ini kalau serius, setakat ini tak ada. Dan kita ada satu yang minor, myocarditis, tapi sudah selesai. Yang serius yang lain tidak ada. Yang AEFI yang sikit-sikit, yang ringan sangat tu memang ada, tapi dia dengan sendirinya baik selepas satu hari atau dua hari. Seperti mana ahli Yang Berhormat yang sedia maklum, pemberian vaksin kepada remaja adalah secara sukarela. Dan ibu bapa bertanggungjawab dalam membuat pilihan terbaik selepas membaca dan memahami maklumat mengenai vaksin yang dibekalkan. Walau bagaimanapun, kerajaan akan terus berusaha untuk memberikan penerangan berhubung faedah vaksin kepada ibu bapa dan remaja sebagai langkah untuk melindungi mereka dan anak-anak mereka daripada jangkitan virus. Saya bagi sikit lagi, Tuan Yaitu. Ya. Selain daripada itu, kerajaan merancang memberi fokus kepada pemberian vaksin ketiga atau booster dose kepada kumpulan yang berisiko tinggi seperti frontliners, anggota barisan hadapan, sakit yang kurang daya tahan badan, immunocompromised dengan izin, warga emas dengan komoditi dan individu yang tinggal atau bekerja di pusat jagaan yang panjang, juga pusat jagaan panjang, long term care facility dengan izin, adalah dianggarkan seramai 7.15 juta individu dalam kumpulan tersebut dijangka terlibat dalam pemberian dos ketiga dan dos dan booster dos vaksin nanti. Sama ada keperluan vaksinasi secara tahunan perlu diberikan kepada penduduk Malaysia atau tidak akan dibincangkan kelak. Ya. Tuan Yang Betul, saya ingin juga memberi sedikit maklumat dan berita baik, iaitu remaja kita ni, anak-anak kita ni, semalam 1.9 juta orang telah menerima dos yang pertama 12 hingga 17 tahun, iaitu 62.5%, dan ini telah menepasi target kita ataupun KPI kita. Target kita yang pertama ialah 60% dos pertama sekurang-kurangnya pada bulan 11. Tapi kita setelah 14 hari, iaitu kita bermula secara resmi pada 20 bulan 9, setelah 2 minggu kita telah mencapai 62.5%, satu pencapaian yang sangat memberangsangkan. Dan juga sekali lagi, Tuan Yang Betul, 343,000 ataupun 90.9% anak-anak kita yang berumur 16 tahun, dan 344,000 ataupun 92.8% anak-anak kita yang umur 17 tahun, mereka anak-anak yang akan menghadapi peperiksaan besar dan juga form 6 semester 2 yang akan masuk ke sekolah, telah melepasi 90% telah mendapat suntikan yang pertama. Ini adalah satu berita yang baik yang saya ingin sampaikan pada semua. Saya mengambil kesempatan, Tuan Yang Di-Pertua, untuk mengucapkan jutaan terima kasih dan tahniah kepada semua yang terlibat dalam pemberian vaksin remaja khususnya ini, yang terlibatkan daripada Kementerian Kesihatan, daripada Kementerian Pendidikan, daripada JAKIM, daripada Bahagian Pendidikan MARA, daripada sukarela, daripada agensi-agensi lain seperti ATM, PDRM, RELA dan semua agensi-agensi mereka yang tidak saya sebut hari ini. Saya berasa amat bangga dan mengucapkan sejutaan terima kasih. Semoga Allah SWT memberkati anda semua. Semoga program PIK Remaja ini akan mencapai 80% sekurang-kurangnya dos completed, dos kedua, sebelum hujung tahun ini. Terima kasih Yang Di-Pertua.